Assalamualaikum, hai semua. Ini adalah tutorial CIDS part 3. Okay, part 3 ni kita nak bina MIW ataupun nak bahasa yang kita mudah faham, rancangan pengajaran mingguan. Kita akan cuba buat rancangan pengajaran mingguan untuk minggu yang akan datang dahulu. Mari kita tengok step by step. Kita dah pun tetapkan waktu pengajaran. Di bawah button tetapan, kita ada profil pembelajaran. Kita akan klik pada profil pembelajaran. Di dalam ini kita akan dapati ada beberapa item yang perlu kita pilih untuk membentuk MIW nanti. Kalau kita tak mahu, kita boleh antikkan di kotak tepi. Andai kata dalam senarai tidak ada, kita nak buat penambahan, kita akan scroll ke bawah dan kita akan type apa yang kita perlu dan tekan tambah. Okay, and then kalau kita nak naikkan dia ke atas, kita drag sahaja bahagian yang kita tambah naik ke atas. Okay, dan last sekali kita akan klik simpan. Okay, di bawah button tetapan juga kita ada adigan pembelajaran. Adigan pembelajaran ini adalah untuk kita set up RPH kita nanti. Jadi kita boleh buat pilihan di situ. Kemudian kita tengok button di bawah ada untuk rekod ini sahaja atau untuk semua rekod. Kita buat pilihan dan kita simpan. Okey, sekarang kita klik tutup dan kita pergi semula ke laman utama untuk kita teruskan dengan mencipta MIW. Kita akan pergi ke button record. Di sebelah tetapan tu, kita klik pada button record dan kita ambil cipta rekod baru. Okay, saya besarkan paparan. Okay, cipta rekod baru. Okay, dia ada beberapa yang perlu kita isi. Okay, yang pertama, nama rekod. Terpulang dengan cikgu nak tulis nama rekod apa. Macam saya akan tulis BI tahun 2. Kategori kelas, kita pilih aras kelas. Kategori subjek. Dan kemudian kita pilih, ada dua pilihan di bawah. Kita pilih yang PDPR. Kemudian kita klik button cipta rekod. Dia akan keluar paparan seperti ini dengan maklumat kita dan nama rekod yang kita tulis tadi. Sekarang ni kita akan pilih tarikh. Okey, tarikh yang kita nak cuba buat adalah minggu depan punya tarikh. Okey, seperti yang pada paparan saya pilih 7 hingga 11 Disember. Dan minggu pengajaran saya agak-agak sahaja. Okey, kita scroll sikit ke bawah. Dia ada lagi beberapa item yang perlu kita isi. Okay, yang pertama, pemberitahuan. Maksud pemberitahuan di sini, kalau kita ada cuti umum minggu tersebut atau kita menjalani minggu peperiksaan, kita boleh type di situ. Andai kata tidak ada, kita tinggalkan bahagian itu kosong. Kemudian kita pergi pada bidang pembelajaran. Dia akan keluar bidang pembelajaran mengikut subjek yang kita pilih tadi. Cikgu boleh klik pilih di situ ataupun cikgu-cikgu boleh type sendiri. Jadi cikgu-cikgu isi semua yang ada di situ. Ingat, yang setiap item yang kita isi tu dia akan keluar pilihan. Kata cikgu nak type sendiri pun boleh. Andai kata cikgu nak pilih di situ pun boleh. Untuk kita lengkapkan yang ni, kita boleh rujuk di SKP ataupun RPT yang kita dah siapkan sebelum ini. Bila kita dah siap semuanya, kita lengkap, kita klik simpan. Pergi kepada paparan yang ini. Di sinilah paparan yang kita akan klik dan klik. Okey, kita klik yang pertama iaitu profil pelajar. Okey, di dalam profil pelajar ini dia adalah tentang kesediaan pelajar. Sebagai contoh, pelajar telah didedahkan dengan topik ini terdahulu. Kita boleh buat beberapa pilihan. Setelah selesai, kita klik simpan. Kemudian, kita pergi klik yang kedua. Klik yang kedua adalah tentang profil media pembelajaran. Profil media pembelajaran ini lebih kepada bahan bantu mengajar. Okay, sebagai contoh,
saya memilih video dan buku teks. Kemudian kita akan tengok pada elemen apa yang mana bersesuaian, kita buat pilihan. Dan yang ketiga, komposisi. Cikgu boleh buat pilihan atau boleh type sendiri kalau tiada dalam pilihan. Kita tekan enter. Sesudah itu kita klik simpan. Klik yang ketiga adalah mengintegrasikan item pembelajaran. Dia berkaitan dengan pilihan yang kita buat sebelum ini dalam media pembelajaran. Saya ada pilih video dengan buku teks tadi. Jadi di sini akan keluar video dan buku teks. So di sini kita akan buat pilihan tujuan apa kita buat video dan tujuan apa tadi kita menggunakan buku teks. Dan yang kedua, dia dalam ni ada elemen merentas kurikulum. Andai kata tak ada berkaitan, kita boleh biarkan kosong dan simpan. Klik yang seterusnya adalah tentang menyesuai kemahiran. Okey, dalam menyesuai kemahiran ini kita ada beberapa item. Okey, cikgu boleh buat pilihan atau cikgu boleh type sendiri juga. Kalau tidak berkaitan, cikgu boleh biarkan dia kosong. Okey, di sini saya ambil bahagian kemahiran berfikir aras rendah dan kemahiran berfikir aras tinggi untuk saya isi. Dan setelah selesai, saya klik simpan. Kita akan pergi kepada klik yang seterusnya. Klik yang seterusnya mengaplikasi alat. Sama juga seperti sebelum ini. Jika berkenaan, kita boleh pilih dan isi. Klik yang seterusnya menerap nilai. Apa yang kita terap waktu PDPC ataupun unsur apa yang ada dalam PDPC kita, kita boleh letak. Okey, selesai buat pemilihan, kita klik simpan. Klik yang seterusnya membentuk item aktiviti pembelajaran. Okey, kat sini ada 3 item yang penting. Pertama, kaedah penyoalan. Yang kedua, pentaksiran. Yang ketiga, adegan pembelajaran. Okay, kita boleh pilih yang mana bersesuaian mengikut kita punya PDPC. And then pentaksiran, kalau kita ada lakukan, kita buat pemilihan. Kalau tidak, kita boleh tinggalkan kosong. Dan akhir sekali adalah adegan pembelajaran. Yang ini yang kita dah isi awal video tadi. Kalau kita ada nak ubah, kita boleh klik di sini dan dia akan link terus pada part yang awal tadi. Setelah selesai kita buat pemilihan untuk bahagian ini, kita klik simpan. Dan itulah yang terakhir untuk mencipta MIW. Sekarang ni kita nak tengok balik apa yang kita dah klik tadi. Okey, kita tutup yang tadi. Kita pergi semula bahagian button record di halaman utama dan kita buat pemilihan buka rekod. Okey, kat sini cikgu akan nampak satu paparan, jadual dan cikgu akan nampak ada satu yang cikgu dah siap isi tadi. Okey, saya punya sebab saya dah cuba beberapa kali jadi ada beberapa lah. Sekarang ni kita nak tengok yang kita buat bersama tadi. Okey, macam mana kita nak tengok balik yang kita dah pilih tu? Kita tekan pada MIW yang ada tulis MIW dalam jadual tu. Okey, kita cuba klik kat situ, dia akan keluar satu paparan seperti ini. Okey, jadi kita lihat balik yang kita pilih tadi daripada item profil pelajar, bahan media, semua ada di sini. Andai kata kita nak sunting, nak edit semula, ada yang kita nak tambah atau ada yang kita nak buang, kita klik pada pilihan yang kita buat dalam senarai paparan ini. Dia akan terus pergi kepada page yang kita nak ubah itu. Jadi, kira kita selesai untuk MIW. Kita akan berjumpa lagi di bahagian yang seterusnya iaitu membina RPH. Jadi, selamat mencuba. Saya nasihatkan cikgu-cikgu cuba dan cuba. Okey, bye.